blood. First blood. Double kill. Kill. First blood. Ang tawag isogo? Bila balik eh? Balik ni? Boleh? Bisa pagi sa tanah-tanah. Ang tawag isogo? Bisa aku tak bawa motor. Okay, boleh. Boleh. Dah tak buat tu.
Double kill. Buka sogo lah, maksudnya ke depan lah. Haa, depan tu. Haa, boleh. Boleh lah? Okay, okay. Okay, okay. Eh, ah, tak apa, boleh kot. Okay. Helmet, helmet ada? Helmet ada. Dekat kot, tak apa. Okay, okay. First blood. First blood. Atas. Pantat. First blood.